Booster. Yuk. Cepetan dia. Kenal. Waduh. Rame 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 tolong. Mantap om. One more city, Scott. Oops. Ajar kanan. Wow, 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 deket om. Buset, buset. Nice. They left the bomb. Relax. Oh. Follow me. Carlos. Car. One more car. Nice rebel. Side, rame. Minus 26. Gun ya yang balon. Nice. Anda di pojok kanan dong. Headshot, nice. Nice. Satu lagi Kevin. Bos, enggak mati. Sabar. Udah. Mantap. Ini sama. Gimana? Kanan kiri. Arch. Gas. Masih. Oke. Throw in his bomb. Arch open kan? Side. Hotel deh. B-nya di bombnya di B. Namin pasang. Anjing. Minus 24. Dua orang. Last. Ah. Anjing. Tinggal satu loh. Mati ini itu ada. Woi, mid. Ya, kuning. Maju tuh. Kaget tuh aku. Mantap. Nice, dapat dua belakang. Oh, jangan deket gitu, dek. Ah, ini. Okay. Tetap. Come on, Bimin, quickly. Bimin, kalau tapi. No. Anjing. Oh, udah ada yang di sini. Empat orang.
Berarti ada 20 detik om. Nice. Lewat itu ke pintu pasti. Nice. Ngebug musuhnya ini. Fake guy. Wow. Jungle satu fix. Wih keren itu. Last jungle. Last jungle. Gila bro. Ya pokoknya itu gua quit lagi. Berarti mati lagi. Satu CT. Ini goblok. Ini bahlul. Udah kan. P92. Ah itu. Mati. Itu kah? Ah. Si gua mau ke sana. Pasang dong. Nice. Nice tombel. Di mana? Ada di bawah. Tadi satu, one more beside. Wait, wait. Pasang mana nih? Para library. One more city. Mid maybe. Hey, mati semua. Hobi, stand back. Wah. Fuck, goblok. Goblok. Hahaha.